atau seorang murid ketika dia melaksanakan di depan gurunya dan di belakang gurunya sama hatinya tidak berubah dan ketika mendapatkan arahan daripada gurunya sama ada dia sukai atau tidak dia sukai hatinya sama maka ketika itu adalah bukti kepada dalamannya yang baik dalamannya yang bersih dan dalamannya yang lurus dengan gurunya Kenapa kita sebut dengan guru? Karena para ulama menyebutkan seorang tadi ketika dia beradab dengan guru, maka guru itu adalah warisnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka yang beradab dengan para pewarisnya Nabi seperti beradabnya dengan Nabi. Dan beradab dengan Nabi adalah beradab dengan Rabbu Rabbul Jalil. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشْرَحْ لي صدري وَيَسِّرْ لي امري واحلل عقدة من لساني قولي رب يسر ولا تعسر ربي تمم بخير وبعد الامام ابن عطاء الله السكندري رحمه الله تعالى تلا menyebutkan di dalam hikmahnya yang ke 28 مستودع في غيب السرائر zahara fi shahadati zawahiri apa yang disimpan di dalam ghaib sarair di dalam hatimu zahara fi shahadati zawahir maka ianya akan terzahir pada anggota zahirmu Ya ini dengan makna Allah Subhanahu wa taala akan mengeluarkan rahsia dalam hatimu pada lidahmu yang disebutkan oleh para ulama ataupun disebutkan oleh sebahagian Arab ma fika ala feek ma fika ala feek ay ma fi sudurika yadhhar ala feek akan dizahirkan oleh Allah pada lidahmu walaupun kamu berusaha untuk menyembunyikan perkara tersebut jadi Perkara yang ada di dalam Qalb Dalam hati seseorang tersebut Itu tidak akan mampu disembunyikan Lambat laun akan dikeluarkan Akan ditunjukkan apa yang terdapat di dalam benak hatinya Seseorang itu Sebab itu disebutkan Oleh sebahagian Arab Al-ina'u Yandahu bima fihi bekas itu akan mengeluarkan apa yang terdapat di dalamnya. Kalau di dalam bekas tadi ada air mutlak, air yang suci dan menyucikan, maka yang akan keluar adalah air yang suci menyucikan. Kalau digoncang, maka dia akan keluar. Dan kalau dipecahkan, dia akan keluar air yang suci dan menyucikan. Tapi kalau di dalamnya ada arak, kalau di dalamnya ada najis, maka yang keluar apada, uh, adalah yang berada di dalam bekas tersebut ma fil ina au al ina yandahu bima fihi jadi orang yang dalam hatinya kotor kasar jahat tamak maka akan terbit dalam zahir perbuatannya sifat tersebut waktu Allah Subhanahu wa taala berfirman qad badatil bagdhu min afwahihim wama tuqfi suduruhum akbar jadi dizahirkan kebencian daripada mulut mereka yang disembunyikan dalam hati mereka itu lebih besar. Maksud itu sebahagian yang dikeluarkan dalam hati mereka. Kerana itu disebut oleh Imam Mastudia fi ghaibis sarair zahara fi syahadati zawahir. Jadi maqam kita kata Maulana Syekh Yusri Hafizahullah fa maqamuka haitsu aqamak. Faman kana sirruhu mashghulan bi kita ini dengan kedudukan kita. Kalau kita dalam kedudukan yang mana Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan kita termasuk orang yang menyebubkan jiwa peribadinya dengan Allah, maka akan zahir pada anggota tubuhnya, pada anggota zahirnya dengan ketaatan kepada Allah. Dan kita akan melihat uh, keterkaitan di antara anggota batinnya dengan anggota zahirnya. Dan sesiapa yang Allah subhanahu wa ta'ala di dalam hatinya maka akan zahir ta'at ak pada jawarihnya dan hikmah pada lisannya. Dan kita tak akan mampu menyembunyikan perkara tersebut. Al-Imam Muhammad ibnu Ibrahim Ibn Abad Al-Nafzi Al-Randi beliau menyebutkan dalam syarahan beliau bagi hikmah ini. Kata beliau, Al-Imam Abu Hafs radhiyallahu ta'ala anhu menyebutkan husnu adabin husnu adabin zahiri Unwanu husni adabil batin nah, ha, Atau disebut oleh para masyaykh Al-zahir unwanul batin Zahir kita ini adalah alamat kepada batin kita Baik adab zahir seorang tersebut Adalah alamat kepada baik adab batin seorang tadi Kata Nabi SAW Lau khasha'a qalbun Atau lau khasha'a qalbu hadha Khasha'at jawarihuh kalau khusyuk qalb jantung hati seseorang tersebut khusyuk tunduk kepada Allah maka akan khusyuklah anggota tubuhnya yang lain. Dan disebutkan bahawa Al-Imam Abu Hafs Al-Iraq atau al Arraq rahimahullahu taala ja'a ilaihi al-Junayd. Al-Imam Al-Baghdadi radhiyallahu anhu melawat beliau. Melawat siapa? Melawat Al-Imam Abu Hafs al araq dan beliau melihat Al-Imam Abu Hafs Para muridnya Wukufan ala raksih Wukufan ala raksihi maknanya Semuanya berada di depan beliau Menunggu arahan beliau Ya'tamiruna bi amrih Dan mereka melaksanakan apa sahaja yang diarahkan oleh beliau La yukti ahadun minhum Seorang pun tidak ada yang tersalah Apa yang diarahkan oleh Syekh Abu Hafs Al-Imam Abu Hafs Kesemuanya mereka lakukan tanpa kesilapan Qala ya Aba Hafs. Maka kata Imam Junaid Al-Baghdadi, "Adabta ashabaka adab al-muluk." Kamu mengajarkan kepada para muridmu dengan adabnya para raja. Sehingga mereka takut untuk melakukan kesilapan. Faqala kata Al-Imam Abu Hafs, apa kata beliau? Tengok ni, kalam ni mahal. Para murid, para santri, para salik kena dengar benar. Kata beliau apa dia? La ya Abul Qasim. Tidak wahai Abul Qasim. Bukan aku yang mengarahkan. Dan bukan aku yang mendidik mereka dengan adab al-muluk. Walakin husnul adabi fi zahir unwan adabil al-batin. Baik pada akhlak mereka, adab mereka yang zahir ini adalah menunjukkan alamat kepada baiknya dalaman mereka. Untuk seorang murid. Ketika dia melaksanakan di depan gurunya dan di belakang gurunya sama. Hatinya tidak berubah. Nah, dan ketika mendapatkan arahan daripada gurunya, sama ada dia sukai atau tidak dia sukai, hatinya sama. Maka ketika itu adalah bukti kepada dalamannya yang baik. Dalamannya yang bersih dan dalamannya yang lurus dengan gurunya. Kenapa kita sebut dengan guru? Karena para ulama menyebutkan seorang tadi ketika dia beradab dengan guru, maka guru itu adalah warisnya Nabi SAW dan ketika warisnya Nabi tadi disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al ulama warasatul anbiya fa innal anbiya lam yur yurisu dinaran wala dirhama walakin warasul ilm faman akhadhahu faqad akhadha bihadhin wafir maka yang beradab dengan para pewarisnya nabi seperti beradabnya dengan nabi dan beradab dengan nabi adalah beradab dengan rabbu rabbul jalil tuhan yang maha agung yang mengutuskan nabi Karena itu silsilahnya. Nah, orang yang beradab dengan para gurunya, maka hakikatnya mereka sedang beradab dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang beradab dengan Nabi adalah beradab dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Karena itu orang yang mengingkari ataupun yang menyakitkan gurunya, maka mereka berada pada kedudukan yang kotor, bahaya dan perlu mendapatkan redha daripada gurunya. Karena itu disebutkan oleh Al-Imam uh, Muhammad uh, Ibnu Ibrahim ibnu Abbad An-Nafzi Ar-Randi kata beliau wa akadu min zalika an ya'rifa al-muridu nafsah. Yang lebih penting lagi paling utama kata beliau an ya'rifa al-muridu nafsah. Soal murid tadi kena tahu diri dia. Sedar diri dia. Wa yakunu min amriha ala basirah. Dan dia penuh dengan keadaan yang sentiasa celik mata hatinya. Wala yang qadi' dan jangan dia tertipu dengan bima yatawahhamuhu min salahi sariratihi duna alaniyati. Dengan jangan tertipu dengan apa yang ya ma yatawahhamuhu min salahi sariratihi. Yang dia kata hatinya bersih dan dia kata saya tidak ambil kisah dengan luaran saya. Dan jangan tertipu dengan perkataan tersebut. Karena faman idda'a biqalbihi Allah. Sesiapa yang mendakwa bahawa hatinya ma'rifah kepada Allah wa mahabbatahu dan mencintai Allah walam tazhar ala zahirihi samaratu zalik tetapi tidak zahir pada anggota zahirnya dengan samar kesan buah daripada pengakuannya tersebut min al bi zikrihi wa musara'ati ila ittiba'i amrih, yaitu dengan dia melazimi zikrullah dan cepat melaksanakan arahan Allah wal-igtibaq biwujudihi wal istibsyar 'inda yaqini syuhudihi. wal-firar min al-qawa'i' 'anhu semua perkara-perkara yang membuktikan zahir bahawa kamu memang benar ma'rifatullah Ini kalau azan tapi masih lagi malas. Tamam. Dan ketika azan masih lagi menyebutkan lidah kita dengan menyebut tidak seperti yang disebut oleh muazzin. Dan ketika disuruh untuk melakukan apa sahaja kebaikan, maka yang dia penting pada waktu itu adalah pandangan orang dan gurunya salah seorang daripada orang. Yang dia nampak waktu itu mesti guru dia tengok. Kalau tak dilihat oleh guru pada waktu itu, maka dia tak akan buat seperti mana ketika guru ada di depan dia. Adalah isa ma'rifah. Ma tu bukan ma'rifah. Ma yang tu adalah ingin-inginkan uh, panggil apa pujian, inginkan perlepasan, inginkan uh, husnuzan daripada guru dan seumpamanya bukan bukan betul keadaannya tadi lurus di depan dan di belakang gurunya. Tak murid yang benar di depan di belakang gurunya sama. Seperti mana di depan ketika di depan gurunya dia berada dan dia ta'zim kepada gurunya di belakang gurunya juga sama. Di belakang gurunya juga sama. Cuma kita lebih lagi diuji. Kita lebih lagi diuji. Diuji kenapa? Karena guru tadi orang biasa. Dia bukan nabi. Kalau nabi, kalau nabi, ya maruf. Nabi Allah Subhanahu Wa Taala maksum. Dan murid ketika berdepan dengan seorang guru yang biasa, maka dia lebih lagi diuji. Karena gurunya juga bukan maksum seperti dia dan boleh jadi melakukan kesilapan seperti dia dan itu yang berlega dalam fikiran murid yang menyebabkan terkadang ada perkara yang dia tidak akan ikuti apa yang disebutkan oleh gurunya kenapa kerana menganggap bahawa gurunya dengannya adalah sama <tuh> dia manusia saya juga manusia bukan pada kedudukan mungkin dia tidak sama pada kedudukan tapi dia mungkin samakan pada sudut kemanusiaan ini manusia saya manusia dia berlaku salah saya pun buat salah dan itu yang menyebabkan seorang murid tadi tertipu Tamam? Jadi kalau kata benar orang tadi muridnya benar dan apa ni baik pada zahir pada batinnya maka zahir anggotanya juga akan melaksanakan demikian. Al Imam Abu Talib Al Makki rahimahullah radhiyallahu anhu mengatakan qad ja'ala Allah taala wasfa al kafirin annahum idza dzakara Allah atau idza dzukira Allah wahdah fi shay'in inqabadat qulubuhum. Jadi Mesti beza no? sifat di antara orang yang munafik, orang yang kafir dengan orang yang mukmin. Orang yang mukmin ketika dengar sesuatu yang berkait dengan apa sahaja yang diarahkan oleh syarak, maka mereka akan segera melaksanakan arahan tersebut. Dan kadang lisan syarak tadi disampaikan melalui lisan syekh, daripada lisan gurunya untuk dia melaksanakan sesuatu, meninggalkan sesuatu. Dan ini yang kadang disalahfaham oleh sebahagian manusia. Maka tul mahalu tarbiyah, maqam tarbiyah, maqam al ali, maqam yang tinggi. Dan maqam tarbiyah ni memerlukan kepada sabar. Betul? Kalau kata tarbiyah, kadang benda yang mubah boleh menjadi mustahab dan boleh jadi wajib. Benda tu mubah pada asal. Boleh jadi wajib pada ketika tersebut. Dan larangan yang sesuatu tadi mungkin ianya adalah harus tapi dilarang oleh guru. Maka larangan tadi menjadi kewajipan dan kelaziman kepada murid untuk melaksanakannya. Tamak. Dan ini disalah faham oleh sebahagian orang. Kalau itu kalau kita tak heran kalau ada orang, ada ibu, ada ayah boleh datang temu dengan guru maki hamun kerana anaknya dipotong rambut contoh. Ha nah, ni bau-bau ni berlaku. Potong rambut dia kata rambut panjangkan sunnah Rasulullah. Ha. Nah, rambut panjangkan sunnah Rasulullah. Ni dipotong rambut anak dia apa pasal? Dan dibalah pula kisah kata dia. Nah. Dia tak leh nak beza antara tarbiyah nah dengan uh, sunnah pada waktu tersebut. Ya menyimpan rambut panjang sunnah jibili bagi Nabi saw sunnah jibili. Karena kenapa sunnah jibili? Karena tu sifat semula jadi yang Allah Taala jadikan kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad. Dan ada orang tak ada simpan rambut panjang, ada yang simpan rambut panjang lagi huduh daripada rambut dia pendek. Ada orang macam tu. Afrika kalau simpan rambut panjang, jam. Rambut dia naik ke atas. Dia akan turun ke bawah. Dia naik ke atas. Jadi kalau pakai songkok, macam mana agak-agak tu? Songkok dia duduk di atas. Hmm. Ada yang simpan rambut, dia akan jadi segak. Rambut panjang dia segak. Orang tengok, nampak pada jauh, tahu dah segak. Ada yang nampak kulat tahun. Hmm. macam kulak tahun. Hmm. Macam kulak tahun. Macam pocah kain. Sambung-sambung. <laughs> hmm. Boleh jadi. Dan ada yang saya ingat waktu Maulana Syekh Abdul Baiz Al-Kitani rahimahullah waktu ketika ditanya kepada beliau tentang rambut panjang kata beliau sunnah jibili. Dan tu siapa yang elok simpan dan kena simpan dengan baik. Kalau rambutnya panjang diurus dengan baik rambut tadi. Khair. Nah, betul orang Asia kata dia kalau Asia biasanya rambut panjang ni biasanya elok. Jangan gondrong macam tu saja. Gondrong rambut lepas tu dengan sikat pun tidak dengan bubuh minyak pun tidak Nabi sallallahu alaihi wasallam rambut panjang tapi seindah-indah manusia. Ini kita rambut panjang tu dia kelemu-momo saja penuh baju. Nah. Jadi Itu bukan mengikuti sunnah. Mengikuti sunnah ikut bagi sempurna. Okay. Dan tidak sunnah juga memaki hamun guru. Malah haram hukumnya. Kamu nak anak kamu lakukan sunnah dan kamu melakukan yang haram lebih daripada tu lagi. Kalau saya nak anak murid macam tu di sekolah. Saya tak dekat banyak azab keluar tapi kenapa dia dia boleh cakap menyentuh kepada? Anda? Karena dia banyak kerana dia bayar kepada sekolah tadi. Saya hantar anak saya ke sekolah swasta untuk gini-gini. Anak saya pun saya tak buat begini. Kerana dibayar. Jadi menganggap ilmu tadi adalah alat sahaja yang boleh didapatkan seperti di supermarket. Saya bagi, kamu kena bagi imbalan dia. Saya bagi duit, kamu kena bagi apa yang saya nak. Dan saya nak yang terbaik. Saya tidak mau yang begini, begini, begini. Kerana dia badil. Dia ada imbal balik. Tukaran. Dan ini yang berlaku dalam pemikiran sebahagian masyarakat yang biadak, yang tidak ada akhlak, yang tidak dididik dengan didikan para imah. Kenapa? Kerana mereka keluar bukan daripada didikan. Itu um, kena jadi orang yang beradab. Nah, jadi orang yang beradab. Kerana al-zahir unwanul batin. Itu zahir kita. Macam mana batin kita agak-agak dengan orang? Kalau dengan siapa pun kita anggap seolah-olah macam sama saja. Hatta dengan yang mendidik anak-anak kita. Yang memberikan pengajian, pengajaran kepada anak-anak kita. Maksudnya, Hala batinu. Itu batin kamu yang kotor. Yang menganggap tinggi. Kamu yang paling bagus. Kamu yang paling baik. Orang lain tidak boleh untuk komplain kamu dan seumpama dengannya. Tak bang. kata Imam Abu Talib al-Makki rahimahullah. قد جعل الله تعالى وصف الكافرين انهم اذا ذكر الله وحده في شيء انقبضت قلوبهم قالوا يذكر اسم الله sahaja pada sesuatu maka hati mereka akan jadi sedikit tidak senang tetapi ketika disebut selain daripada nama Allah maka ketika tersebut hati mereka akan jadi seronok mak dalam quran Allah taala sebut واذا ذكر الله وحده اسم عزت قلوب الذين لا يؤمنون بالاخره Wa idza dzukira alladziina min dunihi idza hum yastabshirun. Jadi ayat ni tidak boleh kita guna pada aulia salihin dan para mukminin yang bertawassul dan istighasah dengan aulia tak sama. Karena mereka yang bertawassul kepada, kepada dengan para wali menyebut nama wali Bukanlah mereka lebih gembira menyebut nama wali tadi dan tidak ada i'tiqad pun dalam hati mereka para wali memberi kesan. Malah mereka menganggap Allah yang memberi kesan pada segala sesuatu. Jadi tak sama ada sebahagian di kalangan orang-orang yang suka mengkafirkan umat Nabi menggunakan ayat ini untuk ahli tawassul. Untuk ahli istighazah. Ada kata. Dan ini satu kesilapan besar. Meletakkan ayat kepada kafir, kepada mukmin. Ayat kafir diletak kepada mukmin Ini salah satu sifatnya kelompok ini. Kelompok yang tidak bersambung sana, mereka akan menyebutkan ayat kepada kufar, kepada mukmin. Ini salah satu sifat mereka. Jadi jangan jadi macam tu. Jadi orang-orang yang dalam hati mereka ni benar dalam hati mereka dengan Allah. Disebut Allah wajidat qulubuh. Hati mereka akan jadi gemetar. Kita tadi sebut Allah tadi kita rasa apa? Kata rasa apa? Nah, Allah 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 kata rasa apa? Rasa sebut nama macam, macam lain. Jadi di lidah lagi tak masuk pun ke hati. Nah, sebutan kita hanya di lidah saja. Kenapa? Kerana banyak benda sebelum sebut Allah tadi ni kita tak laksanakan dengan baik dan nah, solat kita amalan kita wirid kita zikir kita alan kita sarir sara apa ni asrar kita dan rahsia-rahsia kita ada tersebut ketika bersendirian dan depan orang dan seumpamanya kita selalu bercanggah. Nah maka kerana itu kita tidak mendapatkan rahsia kemanisan macam mana orang sebut Allah. Dalam seorang so, ayah ketika sebut nama anak dia macam mana perasaan dia? Dan disebut pula dengan kebaikan. Ayah dengar nama anak dia disebut. Waktu hari ambil hadiah. Ha, tempat pertama. Yang menjadi pelajar cemerlang. Oh, Abdi al Ayah Abdullah. Sebut nama anak dia saja. Ha, sebut nama ayah anak dia saja. Dia akan rasa pada hati dia. Dia akan rasa penuh dengan kebahagiaan. Orang baru kahwin pula tak ada anak lagi bini dia. Lah. Sebut nama bini dia. Tamam? Nah, ha, oh, tulis dalam Facebook, bubuh dalam reel, nah, bubuh dalam story, isteri ku yang terbaik. Ha, nah, inilah syurga aku dunia akhirat. Nah. Bah, pak tong kawin doh. Nah. Pak tu hak nuh hak ni, semualah bini dia lah yang terbaik sekali. Bab baru kahwin. Pada pak anak pula, anak pula dalam reel dia. Nah, penuh dalam handset tu sampai hang handset. Dengan gambar anak dia saja. Duduklah jana pun Taik pun wangi waktu tu Teh, Taik anak wangi Anak kencing entah muka Kenangan paling indah Tulis pula dalam Dalam apa ni Story kan? Whatsapp Habak habis orang semua Kata anak dia berak atas dia Kenapa? Kerana teruja Kerana gembira Kerana cinta Hak tu kita tak boleh nak Kita tak boleh nak petikan Kita nak kata apa dekat dia Kita nak kata Pulun kan Pulun nampak dia punya perasaan Perasaan orang kita tak boleh nak masuk sebab kita tak tahu macam mana dia punya keinginan. Macam kita kita berasa. Macam mana kita berasa. Sama. Ha, tu kalau kita sebut nama anak saja. Macam mana juga dengan mak makanan, minuman. Ada orang suka dengan satu minuman. Bila dia zauk makan rasa minuman tadi, dia rasa macam mana. Masuk sampai ke dalam perut. Dia punya rasa tu sedap tu. lagi kalau orang yang sedang dahaga yang teruk dan dapat air yang yang apa ni yang bening yang yang sangat manis ataupun air sejuk yang tidak ada bandingannya pada waktu sebut ketika masuk dalam mulut dia dan cecah kepada apa ni dia punya halqumnya dan masuk ke dalam perut macam mana perasaan dia pada waktu sebut Dia ada tak perasaan tu waktu kita sebut nama Allah? Tak ada. Kenapa tak ada? Ini bukan saya sebut kat semua, saya sebut kat diri sendiri. Kerana kita tak masuk lagi dalam perut kita. Tak masuk lagi dalam hati kita. Azamatillah keagungan Allah Subhanahu wa taala. Kita hanya sebut di mulut saja. Nah, waktu sebut la ilaha illallah, waktu sebut subhanallah, waktu sebut la haula wala quwata illa billah, waktu zikir kita tidur. Kenapa kita tidur waktu zikir? Karena kita tak ada perasaan. Ada orang tidur waktu dia jima. <tuh> ah, itu semua tak boleh jawab. Nah, dia nak jima bini dia, mengantuk. Hmm, tidak. Ada orang buat macam tu? Kalau dia nak lazat tadi, dia akan sanggup buat apa saja. Makan tiga kali ubat kuat. Kenapa dia buat macam tu? Kerana dia nakkan kelazatan tersebut. Tapi ketika mana kita tidak rasa lazat dengan zikrullah. Maka kita akan tidur waktu itu. Dan kita akan tak ada perasaan apa. Hadir kita majlis zikir kita kata, hadir. Sebabkan kalau tak ada, kalau tak kena, tak kena apa ni, Syekh suruh hadir, tak ada ramai. Eh. Kadang-kadang hadir kerana apa? Kerana malu. Hadir kerana apa? Kerana terpaksa. Hadir kerana apa? Kerana <tuh> tak <tada ujau. tuh> ada ujah. Jadi ada tak ada ujah apa? Maybe ya. Nah. Ada apa macam tu? Kerana nak dengar zikrullah. Ke? Kerana nak berzikir pada waktu tersebut. Nah, tengok balik diri kita. tu apa yang ada dalam hati kita, yang tulah pada zahir kita. dia fi ghaibis sarait, zahara fi syahadati zawahir. Nah, hati yang disebut kalam ni, Masya Allah, Tafarukullah. Nah, jadi sebab tu kalau kata orang tadi nak mengetahui tentang diri dia sendiri tengok bagaimana keadaan dia dengan hikmah ni baru kita tahu siapa dia kita baru kita tahu ni kita ni hanya pendakwa ataupun kita ni orang yang benar dalam ucapan dan kita tak boleh tipu semuanya akan zahir pada anggota tubuh kita, jangan bagi orang tak eh orang tengok kerana orang boleh tertipu dengan pandangan zahir kita sendiri tahu apa yang ada dalam batin kita kita tahu sendiri kita ni sebenarnya memang betul-betulkah hamba Allah Ta'ala ke ataupun kita ni masih nafsu lagi. Kita tahu sendiri. Tamam? Ha, itu. Dan hikmah yang ke-29, hikmah ni agak panjang. Nah, saya baca uh, sikit. Tak payah. Ini kita simpan minggu depan. Karena ni panjang dan perlu kepada um, apa penjelasan yang kalau boleh setiap hikmah tadi kita baca pada satu majlis tu selesai. Maksudnya. Selesai tu jadi rasa lapang dalam dada jadi bila baca tak selesai ni dia tak elapang. Dia duk Jadi ni kita dah faham hikmah yang ke-28 ni. Kita dah 28 dah maknanya. Dah 28 pintu kita dah lalu dalam bacaan hikmah al-Imam Ibnu Athaillah. Maknanya kalau kata dalam peringkat-peringkat ni dia dah masuk kepada peringkat arif billah. Nah, peringkat apa dia? Peringkat adabnya para wali Maknanya kalau nak masuk ke adat yang ke-20, mula adat ke-20. Masuk ke-20 ke-19. Itu dah masuk dah adat para wali. Maknanya waktu tu petuk jadi wali lah. Tapi waktu tak edi lagi ni. Ha, sebab kita hanya terhenti pada lafaz sahaja. Ha, kita sonok dengar ucapan. Kita sonok dengar dia punya kalam. Kita sonok dengar syarahan. Kita dengar, oh ada benda baru. No, ada maklumat baru. Ada orang terhenti dengan maklumat-maklumat. Dan ada orang yang dia, dia terjawas. Zalik dia lebih daripada maklumat tadi iaitu apa dia dengan amal. Tidak hanya terhenti dengan maklum tapi dia berhenti ataupun yang dia laksanakan dengan amal sehingga dia sampai kepada Rabbu ataupun Tuhan qaliqil amal tersebut yang menjadikan amal tadi. Moga-moga kita jadi orang yang tersebut insya-Allah. Akan masuk pada peringkat yang keserusnya pada hikmah yang ke-29 yang ini kita akan tengok lebih mendalam apa yang disebutkan oleh al-Imam Ibnu Athaillah as-Sakandari kerana dalam ni dibahagikan manusia kepada tiga kelompok dan kita kelompok yang mana kita akan tengok nanti mana bahagian kita yang ada dalam hikmah yang ke-29 jadi wasallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin